افغير دين الله يبغو يبغون وله أفغير دين اللَّهِ يَبْغُونَ وَلَهُ Baik, untuk ghoin bari depan, kita kena muncungkan bibir. Muncung ya, sebab sebab dia bari depan. Bukan sebab huruf tu memang kena muncung, tidak. Tapi sebab dia bari depan je. Dan dalam masa yang sama, kena tebal. Tebal ada ghain bagi depan ni kemudian panjangkan pula dua harakat ma ada waw mai tu nampak afaghayriddina <tuh> sorry maaf afaghayriddinillahi yabghu yabghuna wa lahu wa lahu kat sini kita tengok ada apa Huruf mat kecil ni bertemu dengan Hamzah. Ataupun kita kata simbol misai ataupun ombak tu kan bertemu dengan Hamzah. Jadi konsep dia tumpah sama je sebenarnya dengan mat jaiz kalau tengok. Cuma disebabkan melibatkan uh, hal dhamir Hal dhamir ni panjanglah cerita dia pula kan. Ataupun hal kinayah. Jadi uh, ianya disebut sebagai mat silah tawilah. Maksudnya, mat silah. Bacaan mat, mat, mat ni panjang. Bacaan panjang yang berlaku ketika silah, ketika sambung sahaja. Dan dibaca dengan tawilah. Tawil ni maksudnya panjang juga. Ha, tapi bukan panjang mat tu. Mat ni melibatkan tentang hukum asal dia lah. Bacaan panjang yang berlaku dan dibaca dengan tawil. Dengan panjang, kadar empat ataupun lima harakat. Boleh tak, tuan-tuan perempuan? Jadi, panjang ni berlaku, empat atau lima harakat ni jadi ketika kita sambung je. <Sing> Nampak? Kalau kita berhenti, bunyinya, walah. Ada tak unsur mat lagi? Dah tak ada. Sebab apa? Sebab kita berhenti. Faham tak? Sebab kita berhenti. Maka tak jadilah mat tu. Dia jadi waktu bila? Ketika silah. Ketika sambung. Silah ni maksudnya sambung. hu aslama. Nampak? Itu maksud silah. Jadi, sebab itulah dinamakan maksilah tawila. Bacaan panjang mat yang berlaku ketika silah. Iaitu ketika bersambung dan dibaca dengan tawilah. Dibaca dengan panjang. Jelas ke tuan-tuan puan Ha, jadi ada dua lah. Ada satu lagi maksilah uh, qasirah yang pendek baca dua harakat kan. Kalau tak bertemu dengan Hamzah. Bila bertemu Hamzah jadi tawilah. Tak jumpa Hamzah jadi qasirah. Ha, itu aja. Boleh tuan-tuan perempuan dapat sesuatu ke?